saya Datuk Syed Al-Faizal Syed Ahmad. Saya merupakan Presiden Badan Pemakatan Pendidikan Barat Malaysia. Itu pemakat yang merupakan gabungan pada 61 buah cawangan, 53 buah cawangan daripada MRSM, 3 cawangan daripada Kolej Marah dan 6 cawangan daripada Kolej Profesional Marah. Keseluruhan lebih kurang 45,000 education fee yang diajukan oleh klinikal, satu usaha yang bagus yang kami juga mengambil peluang untuk sama-sama memberi peluang kepada ibu bapa dan pelajar untuk mencari universiti-universiti untuk mereka pilih selepas dari mendidik perasaan SPM nanti. Harapan saya karya ini akan memberi peluang so win-win situation between Kaneka, pihak universiti dan juga pelajar-pelajar, di mana sebelum ini kita dapati parents agak suka mencari tempat-tempat satu tempat pelajaran yang post SPM. Yang kedua ialah untuk mencari penaja-penaja pinjaman ataupun scholarship. Dan dengan adanya kadewa ini yang akan berlangsung pada Mac dan April nanti selepas keputusan SPM, penganjuran ini adalah pertempatan dan akan memiliki impak yang besar pada kami semua. Saya dengan ini menjemput kepada semua ahli manfaatkan, parents, student, even teachers untuk sama-sama datang untuk mengetahui peluang-peluang pembelajaran post SPM kepada pelajar nanti, di mana di sini ada 11 lokasi yang akan diadakan carnival ini untuk Malaysia, dan saya berharap agar semua dapat pergi dan sama-sama mengambil peluang untuk mencari informasi yang diperlukan nanti.